Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang abang nak sampaikan. Sebelum abang nak mulakan cerita, ada dalam beberapa hari yang lepas sewaktu abang sampaikan cerita tentang Palapes, tentang sekolah yang ada kalau tak silap yang ada patung tu sebenarnya pada waktu tu abang betul-betul diganggu dan abang cuba untuk bertenang. <laughs> Semata-mata tak nak rakam sekali lagi. Nanti kalau abang stopkan cerita, abang kena rakam sekali lagi. Jadi menyebabkan dia punya feeling tu dah ...ke laut. Ha, jadi, abang teruskan juga. Dengarkan macam ada ketukkan-ketukkan. Abang pun tak tahu daripada mana datang ketukkan tu. Mungkin jiran-jiran abang ketuk nak pasang frame... ...pada pukul 2 pagi. Mungkin. Ha, kita husnuzon. Jadi, sebelum kita mulakan cerita... ...marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki... Berikan, ...berikan kesihatan yang baik untuk kita semua... ...dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita... ...dan juga memberikan keamanan untuk kita semua tanpa membuang masa lagi abang akan mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi minasyaitonir rojim bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad Cerita kali ini disampaikan oleh seseorang yang bernama Zaitun. Tapi ini bukan nama dia, nama gelaran yang minta abang gunakan. Berlaku pada tahun 2005, kalau tak silap abang, dekat satu daerah di negeri Pahang. Dah lama abang tak dapat cerita daripada Pahang. Kali ini dapat, eh? ceritanya memang epik dah beberapa hari ni abang memang dapat cerita yang lain macam lain macam macam abang rasa memang abang ceritakan Bula, mula ceritanya pada tahun 2005 Zaitun bersekolah dekat satu sekolah yang boleh dikatakan sekolah budak-budak nakal di kawasan Pahang kalau cerita dekat mana-mana orang sebut nama sekolah ni dekat daerah ni memang semua orang tahu sekolah tu memang ramai budak-budak yang nakal yang ada masalah disiplin tapi Zaitun ber Sekolah dekat situ bukan disebabkan dia ada masalah, ada masalah disiplin. Ini kerana sekolah tu sangat dekat dengan tempat tinggal dia. Dia pernah dapat tawaran sekolah asrama penuh tapi dia tak sanggup nak tinggalkan mak ayah dan adik-beradik dia. Dia kata dan dia lebih suka sekolah dekat sekolah yang dekat. Tak kisahlah nak kata sekolah tu sekolah jahat ke. Tapi macam tajuk yang abang letak pada hari ini, ini semua berasal daripada kerana cintaku padamu. Ha. Disebabkan cintalah benda ni berlaku. Sewaktu Zaitun bersekolah dekat sekolah tu, dia berkenalan dengan seorang budak lelaki. Yang satu kelas dengan dia, budak lelaki ni dia memang seorang yang nakal dan selalu ada masalah disiplin di sekolah. Sejak daripada tekatan 1 mereka satu kelas sampailah ke tekatan 5 tapi sepanjang 5 tahun mereka sekelas Kak jarang-jarang mereka berborak sama, tapi dalam diam-diam Zaitun menyimpan perasaan pada budak lelaki ini. Bukan disebabkan dia punya perangai teruk, tapi disebabkan oleh dia memberi layanan yang baik kepada Zaitun dan kawan-kawan perempuan. Walaupun dia nakal macam syaitan, kata Zaitun, abang ambil ayat Zaitun, tapi dia selalu bagi pertolongan setiap kali budak perempuan minta pertolongan. Angkat beg, angkat buku uh, pada bapan hitam. Tapi pada masa yang sama kaki gaduh, kaki isap gam, segala macam kaki pun ada, minum pun ada. Jadi dengan kata lain, Zaitun walaupun nampak dia seorang, ramai orang nampak dia seorang yang nakal, Zaitun boleh nampak sisi baik kepada budak lelaki ni. Jadi mereka dari hari ke sehari pun rapatlah, seronok berkawan. Pada awal-awalnya Zaitun anggap hanya sebagai kawan, sebatas kawan. Tapi lama kelamaan jatuh cinta lah. Jadi di penghujung tahun tingkatan 3 pada waktu tu, tahun 2005, dia cuba untuk bagi tahu budak lelaki ni yang dia sayang dengan budak lelaki ni. Ini kita cerita monyet lah kan. Tapi monyet-monyet pun nampak macam serius saja disebabkan cerita ni. Jadi lepas mereka berkawan tu budak lelaki dia lepas mereka salah bukan mereka berkawan. Selepas Zaitun bagi tahu yang dia suka kat budak perempuan ni, budak lelaki eh bagi tahu dekat budak lelaki ni Budak lelaki ni pada masih yang sama pun beritahu dekat Zaitun dia suka dengan Zaitun. Dia berjanji untuk jaga Zaitun sampai bila-bila dan dia berharap satu hari nanti hubungan ni bukan sekadar cinta monyet tapi boleh jadi cinta yang betul-betul hingga ke jinjang pelamin. Tapi bila dengar apa yang dijanjikan oleh lelaki ini Zaitun rasa dia sangat bertuah dan dia berazam untuk belajar bersungguh-sungguh sebabnya dia dah nampak budak lelaki ni memang tak akan belajar bersungguh-sungguh dengan perangainya macam haram dan Zaitun ambil alih untuk belajar bersungguh-sungguh dan satu hari nanti dia percaya kalau dia kahwin dengan budak lelaki ni dia boleh perbaiki budak lelaki ni untuk menjadi insan yang lebih baik. Budak lelaki ni ada satu latar belakang yang tak berapa nak sedap iaitu dia tak pernah solat bila zaitun tanya kenapa tak solat dia kata mak ayah dia tak pernah aja dia solat dan dia tak pernah nampak mak ayah dia pun solat dan mak ayah dia sangat sibuk dalam urusan perniagaan ha, dia mak bapak dia adalah uh, meniaga pasar malam jadi disebabkan kesibukan tu jaranglah ada masa bersama dengan anak-anak jadi si lelaki ni tumbuhlah menjadi seorang lelaki yang memang kurang kenal dengan agama. Zaitun ambil kesempatan dengan berkenalan dengan budak ni dan ajar dia tentang agama. Tapi semua benda boleh dikatakan hal tentang agama memang budak lelaki ni sangat suka untuk dengar dan ikut. Cuma ada satu je yang ada masalah sedikit pada Zaitun iaitu budak lelaki ni memang kaki minum dan kaki ekor dia suka tikam-tikam nombor dekat kedai-kedai uh, kedai -kedai rekor lah yang ada ah, tak boleh nak sebut nanti kata takut kena band pula kot dia <laughs> menuduh-nuduh yang bukan-bukan kan jadi kita semua faham eh dan budak lelaki ni kalau ada duit lebih dia akan pergi kedai eko dan dia tikam nombor dan setiap kali dia tikam nombor dengan bangga ni dia akan tunjuk dekat Zaitun boleh pula dia bagi tahu kalau menang first prize Time tu juga dia akan minang Zaitun dengan duit yang berjuta-juta dia menang tu. Zaitun hanya tergelak je lah. Dia kesian tengok budak lelaki ni. Dia kata sebab budak lelaki ni tak tahu tentang agama terlalu mendalam. Jadi ada masanya Zaitun beritahu juga yang tikam nombor tu salah. Tapi tetap juga disangkal. Bila dah jadi bendarah daging, susah untuk kita perbetulkan. Perlu mengambil banyak masa. Jadi nak jadi cerita pada satu hari tu Budak lelaki ni tak datang sekolah Jadi Zaitun ni rasa pelik Kenapa pula hari ni hari Isnin Selalunya budak ni walaupun nakal macam yang Robby Tapi hari Isnin tetap juga dia datang sekolah Semata-mata untuk berjumpa dengan kawan-kawan Lepas tu burlah dia hilang Lalu dia ikut pagang uh, pergi ke bandar Jadi pelik juga pada hari tu Bila tengok dia tak datang Zaitun tanya juga dengan cikgu. Cikgu bagi tahu yang si budak lelaki ni demam sakit. Aa, ada masalah sedikit lah. Demamnya bunyinya macam teruk. Sampaikan dia mengambil cuti yang agak panjang dengan pihak sekolah. Dia bagi tahu dengan guru kelas. Lagilah Zaitun bertambah pelik. Kalau setakat demam daripada tekatan satu ni dikenal sampai tekatan tiga ni. Jadi dia kata sepanjang tiga tahun ni memang dia tahu budak lelaki ni kalau setakat demam-demam air je. Dia memang datang sekolah pelik pula dia kata kenapa dia tak datang sekolah jadi zaitul pun ambil keputusan untuk melawat oh, budak lelaki ni dekat rumahnya dan rumah budak lelaki ni tak jauh daripada rumah mereka duduk dalam satu kampung yang sama eh, lebih kurang ah ha. Bukan kampung yang sama Kampung yang berdekatan Tapi tidak sama Habis-habis sekolah Zaitun pun pergilah ke, ke rumah budak lelaki tu Baru nak sampai masuk dekat kawasan rumah budak lelaki tu Dah dengar suara budak lelaki tu Menjerit-jerit telolong-lolong Macam kena pukul Pada waktu tu Zaitun pelik Teruk sangat ke dia demam ni Sampaikan menjerit-jerit meminta tolong Menjerit-jerit menangis Jadi Zaitun Teruskan melangkah nak tahu apa yang terjadi dekat budak lelaki ni. Bila dia masuk dekat dalam rumah dan bersalam, dia berjumpa dengan ahli keluarga, dia tengok budak lelaki ni bukan demam biasa. Demam budak lelaki ni memang demam macam kesampuk, dirasuk. Sebabnya dia tak kenal pun Zaitun, cumanya dia bercakap seolah-olah marah dan yang peliknya dia bercakap dengan slang-slang Cina sikit macam eh lah abang pun tak reti sangat selang Cina yang macam lugua-lugua macam tu lah kan jadi dia kata kenapa pula dah demam tapi cakap boleh pula pas cakap lugua-lugua sikit-sikit lepas tu cakap Cina pula tu memang pelik budak lelaki ni nak dijadikan cerita pada waktu Zaitun datang tu sebenarnya keluarga ni tengah menunggu petang kan waktu tu lebih kurang pukul 12.01 keluarga ni tengah menunggu kedatangan seorang imam tujuan dijemput imam tu adalah untuk diubati si budak lelaki ni sebab mereka semua percaya budak lelaki ni dah kesampuk jadi bila Um, dah jadi macam tu si Zaitun ni pun tunggulah nak saksikan apa sebenarnya upacara-upacara bukan ritual, lebih pada upacara lah kan untuk menyedarkan budak lelaki ni jadi selama beberapa minit Imam pun sampai, lepas Imam sampai, dia tak ambil masa yang sama lama, dia terus pergi dekat sebelah uh, Zaitun apa pula imam pergi sebelah Zaitun? Imam pergi sebelah budak lelaki ni dan dia pun bacalah ayat-ayat uh, suci Quran. Lepas tu, dia berinteraksi lah dengan uh, budak lelaki ni. Rupanya, melalui interaksi dengan budak lelaki ni, budak lelaki ni buat satu salah yang besar. Pada malam uh, sab, minggu yang lepas, minggu yang sebelum tu, dia dengan beberapa orang kawan dia, pergi ke kubur Cina untuk cari nombor ekor. Jadi waktu berinteraksi tu si imam ni tanya kenapa gunakan kubur Cina untuk cari nombor ekor? Budak lelaki ni cakap dia tak boleh nak pergi ke kubur Islam, tak boleh ke nak pergi ke kubur India atau kubur-kubur lain kerana kedudukannya yang tidak strategik tak cantik nanti kalau aku pergi orang boleh nampak jadi aku nak pergi dekat kubur Cina yang berbukit-bukit bentuknya senang sikit aku nak menyorok nak buat nak cari upacara Uh, nombor ni, nak dapatkan nombor ha, ni Waktu ni berinteraksi lah tengok berbual Jadi bila dah dapat penjelasan macam tu Fahamlah yang sebenarnya Ini geng-geng budak nakal nak cari nombor ekor Nak dapatkan nombor ekor melalui pemujaan kubur Jadi ustaz tu tanya lagi Macam mana pula tiba-tiba dah cari, -cari nombor ekor Dia pula kena kerasokkan sampai ke sekarang Barulah makhluk yang ada dekat dalam badan budak lelaki ni beritahu dia beritahu macam ni dia kata kau nak tahu aku ni yang duduk dekat situ dia orang datang minta nombor dengan aku aku memang tak ada masa nak layan dia budak-budak macam ni banyak buat kurafat Lepas tu, lepas dia dah baca bentera, dia duduk menyeru-nyeru aku. Aku jadi sakit telinga. Jadi, aku pun buat tak tahu je lah dengan apa permintaan dia. Agaknya lah budak ni marah dengan apa yang diorang hajatkan tapi tak dapat aku tunaikan. Dia pakai kencing dekat rumah aku. Ha, tak pasal-pasal. Itu pasal aku masuk dekat dalam badan dia. Aku rasuk dia. Baru dia sedar langit tinggi ke rendah. Baru dia tahu sebenarnya kubur tu ada penghuninya. Ada orang yang tinggal. Jadi jangan ingatkan kubur tu kosong macam tu aja. Sebab itulah aku rasuk untuk bagi pengajaran pada dia. Jadi waktu imam tu diberi penjelasan oleh makhluk tu. Sebenarnya makhluk tu bagi penjelasan dalam pelat-pelat Melayu Cina. Jadi abang tak boleh nak cakap sebab abang tak Ngerti sangat Mungkin dia cakap Ini budak uh, Sudah kencing sama Wah wow, punya rumah uh, Macam tu dah lebih kurang Jadi bila dah macam tu Fahamlah Yang sebenarnya Si budak lelaki ni Dah buat benda yang besar Salah Pergi kencing dekat kubur uh, China Kubur orang dan eh, kat situ kan ada penghuninya Penghuni halam sebelah yang kita tak tahu Jadi selepas dah tahu apa puncanya Si ustaz ni pun minta lah Makhluk tu keluar daripada badan Eh, makhluk tu melawan Tak nak dia keluar daripada badan Tapi dia nak tinggal dekat dalam tu Nak cederakan si budak lelaki ni Supaya menjadi lebih teruk tapi berkat daripada bacaan ayat-ayat Rukiah, akhirnya budak ni dapat disedarkan semula. Makhluk yang merasuk dalam badannya dapat dikeluarkan. Dan budak lelaki ni sedar, bila dia tengok, makwa dia ada kat sebelah semangat lah kan. Jadi dia pun bangunlah, lah, dia, dia ceritakan dia ada buat salah, dia pergi kencing kat kubur. Dia tahu apa yang dia buat salah. Dan keluarga dia Mohon kepada budak lelaki ni jangan diulang sekali lagi perkara yang macam tu takut jadi lebih teruk kalau dibuat untuk kali yang kedua Bila menghadapi situasi macam ni makin kuatlah perasaan Zaitun untuk terus berkawan dengan budak lelaki ni dengan harapan satu hari nanti budak lelaki ni dapat dididik mengikut ajaran agama yang betul Selepas habis SPM, akhirnya keputusan pun keluar. Seperti yang dijangka, Zaitun dapat keputusan yang sangat cemerlang dan Zaitun melanjutkan pelajaran di satu kolej matrikulasi di Malaysia. Dan budak lelaki tu seperti yang dijangka juga memang tak dapat sambung mana-mana dan dia bekerja di bengkel motor. Tapi Zaitun kata itu tak da, bukan alasan untuk dia putus. Dia tetap sayang dengan budak lelaki ni sebab budak lelaki ni memang sayang dengan dia. Sewaktu mereka bercinta sejak daripada kecil tak pernah sekali pun budak ni, budak lelaki ni minta gambar yang bukan-bukan cuba nak pegang-pegang Zaitun ataupun cuba untuk memalukan Zaitun di khalayak ramai. Dengan kata lain, dia cukup menjaga hubungan dia dengan Zaitun sebab dia anggap Zaitun adalah bakal isterinya. Percintaan mereka ni mengikut kata Zaitun cukup kuat, cukup tulus dan ikhlas. Jadi sewaktu Zaitun belajar dekat Kolej Matrikulasi, dia banyak berjumpa dengan budak-budak lelaki lain. Cuba menggoda lah kan. Orang kata enggang sama enggang, pipit sama pipit tapi tetap juga Zaitun kukuh pendirian dia, ketetapan dia untuk berkawan dengan budak lelaki ni. Setiap kali dia balik bercuti, dia akan berjumpa dengan budak lelaki ni dan mereka akan keluar sama-sama naik motor berjalan-jalan di sekitar bandar di Pahang, bandar Kuantan. Oh, apa nak beritahu? <laughs> Kuantan lah. Jadi, jalan-jalan lah dekat daerah Kuantan. Itulah aktiviti mereka setiap kali mereka berjumpa. Dalam banyak-banyak perjumpaan tu pada satu hari tu Zaitun dapat cuti dan dia pun balik ke kampung macam biasa jumpalah dengan Pak War dia. Dan pada waktu tu Pak War dia sangat-sangat teruja sampaikan si Zaitun ni pelik kenapa pula terujunya lain macam. Kenapa dah cukup duit nak ajak kahwin? Ke kata Zaitun. Tapi budak lelaki ni cakap tak dia kata dia ada jumpa dengan seorang tok guru. Tok Guru ni memang power gila. Dia memang stok-stok baru terbang punya. Bila dengar macam tu, saya tu tergelak-gelak. Saya tu cuba bagi tahu mana ada orang macam tu. Dia kata, semua orang yang alim pun paling tinggi pun dapat semayang lebih rakaat daripada kita. Itu je. Eh, tak melawan dia. Dia kata, Tok Guru ni memang lain macam. Siapa-siapa yang datang dekat dia, minta pertolongan dengan dia, akan diberikan sesuatu untuk dipegang. Jadi sewaktu habis dia cakap budak lelaki ni keluarkan satu gelang dan dia beritahu gelang ni telah didoakan oleh tok guru dan tolonglah pakai gelang ni. Jadi Zaitun pun pelik pula. Kak, okey lah, mula-mula dia anggap macam pelik lah juga sebab kena pakai gelang yang didoakan. Tak pernah pula dia selama ni mak bapak dia beli gelang ni dah didoakan kak. Dia kata ah, kak kena pakai, tak pernah jadi macam tu. Jadi saya tu tanyalah tujuannya untuk apa didoakan pada gelang ni. Jadi budak lelaki cakap kalau awak sayang saya, awak pakai gelang ni. Tujuannya adalah untuk mendapat sentiasa dalam keadaan peliharaan Allah Ta'ala. Ha, bagi alasan macam tu. Teruslah Zaitun pun pakailah gelang tu. Dia tak fikir panjang lah. Gelang tu bukan gelang emas tapi gelang-gelang biasa je lah. Gelang-gelang hiasan. Walaupun macam tu, Zaitun tetap juga pakai menghargai apa yang diberikan oleh Pak Wa Bila dia balik dekat matrikulasi, berlaku beberapa peristiwa yang cukup menakutkan. Sejak daripada dia pakai gelang tu, Zaitun senang nampak benda-benda melintas utama sekali dekat kawasan bilik air. Bilik air pula katanya duduk paling hujung dalam blok tempat Zaitun tinggal. Setiap kali dia nak pergi tandas baik siang baik malam dia akan nampak makhluk-makhluk yang melintas-lintas walaupun bentuknya dia tak dapat pastikan tapi itu sudah cukup membuatkan dia takut. Disebabkan tu dia mengelak untuk buang air pada waktu malam. Kerana kalau waktu malam benda yang melintas tu lagi ekstrim, lagi banyak bentuknya lagi pelik-pelik dia kata. Jadi sejak daripada tu dia, dia sentiasa rasa takut. Lebih-lebih lagi ketakutannya bertambah kalau dia pada waktu tu uzur datang bulan. Dia tak dapat nak baca Yasin, tak dapat nak buat ibadah-ibadah lebih. Waktu tu lah dia akan nampak lebih banyak benda-benda yang melintas dekat kawasan bilik air dan dia harap benda tu cepatlah hilang dia dah pening dah dengan nak study ada benda melintas kadang-kadang dia kata tengah-tengah belajar dekat dalam bilik tiba-tiba ada orang jengah dekat tingkap padahal pada waktu tu bilik dia terletak di tingkat yang ketiga mana mungkin ada orang menjengah dekat tingkap tengah-tengah dia study tiba-tiba langsir tu macam bergerak-gerak bila dia selak eh ada orang dia kata waktu tu buatkan dia rasa cuak dan menjegit-jegit dan sebelum abang lupa, Zaitun kata sejak daripada dia pakai gelang tu, banyak kali kawan-kawan beritahu yang dia ni terkena histeria. Nampak kura-kura melintas, histeria. Rasa stres sikit sebab banyak assignment, histeria. Kadang-kadang nampak aja benda bunyi dekat bilik air sebab dekat uh, bilik air tu tak jauh sangat daripada bilik diorang. Dengar sesuatu dekat bilik air, histeria. Sampai ke terpaksalah dipanggil ustaz banyak kali untuk meredakan kan histeria-histeria yang dihadapi oleh Zaitun dan antara ustaz-ustaz tu ada ustaz yang beritahu sebenarnya histeria histeria ataupun penampakan kelibat-kelibat ah, yang dilihat oleh Zaitun tu berpunca daripada gelang yang dia pakai gelang tu ada pendampingnya bila pendamping tu duduk dekat gelang tu dia macam magnet menarik makhluk-makhluk alam lain yang ada di sekitar tempat Zaitun tinggal untuk memunculkan diri tujuannya adalah untuk cabar-mencabar ah, makhluk alam sebelah pun pandai mencabar-mencabar juga jadi, itulah puncanya untuk me menyelesaikan masalah ni. Ustaz tu cakap lebih baik tanggalkan gelang ni, pulangkan kepada tuannya. Kerana kadam yang ada dalam gelang ni, kalau salah di... di caturkan, benda tu akan memberi keburukan kepada Zaitun. Jadi bila cuti uh, semester tu Zaitun baliklah ke rumah. Marahlah Zaitun. Dia pergi jumpa Pak War dia dia beritahu yang gelang ni adalah gelang yang ada pendamping Pak War dia kata, kan dah beritahu jadi Zaitun tanyalah kenapa letak gelang tu. Suruh dia gelang dia pakai. Dia terlalu sayangkan Zaitun. Sampaikan dia tak nak Zaitun jatuh tercedera, disakiti oleh orang ataupun terjadi apa-apa yang buruk pada Zaitun. Dan dia doa dia suruh Tok Guru tu doakan supaya di gelang tu ada kadamnya dan kadam tu akan sentiasa menolong Zaitun bela Zaitun buat pada waktu tu bila dengar alasan daripada si budak lelaki sebabnya dia kata tak faham-faham ke benda ni kurafat jadi bila dah diterangkan banyak kali tetap juga budak lelaki cakap itu bukan kurafat itu ikhtiar kita bukannya menyembah dia tapi kita hanya berkawan dengan dia zaitun balas lah, benda ni bukan boleh dibuat main tak kita tak boleh berkawan dengan makhluk alam sebelah ka ah, boleh berkawan uh, abang perbetul sikit eh cerita saya tu boleh kita berkawan dengan makhluk alam sebelah tapi kawan yang macam mana tak dapat abang nak ulas Sebabnya ada banyak pendapat dari segi agama. Dia senang cerita tak payahlah berkawan dengan makhluk alam sebelah sebab kita berlainan alam. Nak kawan itu orang-orang yang level iman-iman yang tauhid-tauhidnya tinggi je lah kan. Jadi bila diterangkan pada budak lelaki ni selepas bergaduh dalam beberapa siri akhirnya budak lelaki ni setuju untuk ambil semula gelang yang diberikan kepada Zaitun. Zaitun pun dengan senang hati bagi gelang tu balik dan budak tu bawa lah pergi jumpa Tok Guru dia pulangkan gelang tu kepada Tok Guru dia settle. Sejak daripada tu kata Zaitun dia balik asrama dia dah tak nampak lagi orang-orang melintas kat bilik air dia tak nampak benda pelik-pelik dekat dalam bilik dia syukur Alhamdulillah rupanya betul lah Imam tu kata puncanya datang daripada gelang yang dia pakai. Okey bahagian yang ketiganya agak serius sikit berbanding bahagian pertama dan bahagian kedua. Abang akan fokuskan dan kita boleh merasai apa yang dirasai oleh Zaitun. Habis matrikulasi, Zaitun selanjutkan pelajaran dekat universiti dan dia ambil kursus dalam bidang perakaunan. Dengan kata lain, Zaitun memang seorang budak yang pandai sebab dia boleh habiskan kos perakaunan tu cukup masanya dengan semuanya lulus dengan baik dengan cemerlang. Habis daripada belajar, akhirnya Zaitun dapat kerja dekat satu syarikat yang agak besar. Abang beritahu syarikatnya adalah syarikat bank. Jadi dia bekerjalah dekat situ mengumpul duit sebab dia tahu budak lelaki ni memang tak akan cukup duit untuk kumpul untuk dia kahwin dan dia perlu bantu budak lelaki ni. Dan dia masih lagi berkawan dengan budak lelaki ni. Budak lelaki ni rasa sangat beruntung sebab mempunyai teman yang bersetia dengan dia. Jadi bila dah habis belajar, dah bekerja Zaitun nyatakan hasrat mintalah budak lelaki ni masuk meminang. Budak lelaki ni memang setuju untuk masuk meminang tapi dia beritahu dekat Zaitun jangan letak hantaran tinggi-tinggi. Dia tak nak Zaitun tolong dia top up-top up duit hantaran. Dia nak duit hantaran tu daripada hasil titik peluh dia sendiri. Dan bila dengar macam tu, Zaitun lagi banggalah kan dapat seorang lelaki yang cukup bertanggungjawab. Jadi sewaktu majlis pertunangan tu, uh, nilai yang ditetapkan untuk dia uh, uh, hantaran. Ha, abang nak cakap duit hantaran tu susah sikit. Maklumlah, bujang lagi. <laughs> Jadi dia kata duit hantaran tu, dia tetapkan sebanyak RM3,000 sahaja. Waktu tu tahun 2010 tau. Hanya RM3,000 ah, Lebih kurang RM10,000 dan ke atas Hanya RM3,000 sahaja Dan ini menjadi satu isu yang agak besar dalam keluarga Zaitun Ramai yang menganggap pertunangan Zaitun dengan budak lelaki ini adalah satu benda yang salah Pertama, budak lelaki ni memang tak kenal agama. Yang kedua, budak lelaki ni mempunyai ekonomi yang tak berapa nak kukuh. Hanya seorang pomen di kedai motor, kedai motor Cina. Jadi benda tu agak meragukan. Zaitun pula graduate lepasan universiti dalam bidang perakaunan, kerja sebagai eksekutif di sebuah bank. Takkan nak berkahwin dengan orang macam tu. Jadi Zaitun cuba terangkan kepada keluarganya yang itu adalah cinta sejati dia dan mereka dah lama berkawan. Mujur mak bapak kepada Zaitun setuju untuk mereka berkawan sebab dia tahu niat apa yang ada dalam hati anak perempuan dia. Sewaktu majlis pertunangan tu dilakukan dengan sangat meriah dan Zaitun telah dihadiahkan dengan sebentuk cincin belah rotan dan cincin tu sangat disayangi oleh Zaitun. Dan Zaitun bekerjalah macam biasa. Tak ada masalah. Pada satu hari, tiba-tiba Zaitun mendapat panggilan telefon daripada kampung yang mengatakan boyfriend dia, tunang dia terlibat dalam kemalangan. Pada waktu tu Zaitun rasa sedih dan terus ambil cuti pulang ke kampung, ke Pahang untuk tengok keadaan tunang dia. Tapi takdir Allah Ta'ala tunang dia memang teruk waktu eksiden dan sudah pun dijemput ilahi dengan kata lain berpindah ke alam sebelah ke alam abadi waktu tu Zaitun susah nak terima kerana dia dah bercinta sejak daripada tekatan satu dan dia anggap itulah bakal suami dia yang akan dia kahwini dalam masa terdekat tapi dengan apa yang terjadi Zaitun terpaksa terima apa yang telah ditakdirkan dan dia berjanji se Se, walaupun lepas ni dia akan berkahwin dengan orang lain atau berjumpa dengan orang lain cincin yang dihadiahkan oleh tunang dia tak akan ditanggalkan daripada jari dia dia akan duduk dekat jari dia walaupun makan masa puluhan tahun sampai dia meninggal itu janji Zaitun dalam hati upacara pengkebumian pun dilakukan dengan uh, penuh takzim dan Zaitun pun pulang ke rumah dengan keadaan yang lesu keadaan yang susah nak menerima hakikat dan pada malam tu malam selepas kenduri arwah semua tiba-tiba Zaitun bukanlah tiba-tiba dalam mimpi Zaitun berjumpa dengan budak lelaki ni dengan keadaan budak lelaki ni sangat cantik sangat bersih cumanya dalam mimpi tu dia beritahu jangan tanggalkan cincin yang diberikan kerana itu adalah tanda percintaan kita bila terbangun daripada tidur Zaitun pun sedih. Sedih sangat-sangat sebab dia tak sangka dia berjumpa dengan tunang dia dalam mimpi dengan keadaan tunang dia dalam keadaan yang cukup baik. Jadi sewaktu dia tengah menangis untuk meratapi dalam bilik sorang-sorang dengan keadaan bilik yang gelap, tengah meratapi dia menyebut nama tunang dia. Kita letaklah nama dia. Abang, abang dia kata contoh macam tu. Dia kata dalam keadaan kesedihan Sewaktu so, dia sebut nama abang berulang-ulang kali, tiba-tiba dia dengar ada orang menyahut dekat hujung sudut bilik dia. Abang di sini. Ha, pada waktu tu Zaitun dah terkejut. Jadi Zaitun ulang sekali lagi apa yang dia panggil. Dia sebut, abang, abang ada dekat situ ke? Benda tu jawab, abang ada di sini. Pada waktu tu Zaitun merambang bulu roma dia. Dia terfikir siapa sebenarnya yang nyahut, yang menyahut panggilan dia dalam gelap. Mengelabah pada waktu tu Zaitun cari handset, cari lampu. Nak nak bangun, nak nyalakan lampu memang takutlah. Yang dia fikirkan sekarang nyalakan mentol handset. Dan selepas dia jumpa handset, dia nyalakan lampu dekat handset tu dan dia alakan lampu tu dekat sudut rumah bilik dia. Dan dia nampak sekujur tubuh cukup lengkap dengan kain kapan berdiri di hujung sudut bilik memandang dia. Dan dia adalah wajah yang Zaitun kenal iaitu tunang dia. Pada waktu tu Zaitun terus pengsan. Sedar-sedar semua orang dah ada dekat keliling dia. Amat bapak dan adik-beradik dia yang lain. Dan ditanya apa sebenarnya yang berlaku. Zaitun ceritakan. Tapi semua anggap benda tu bersifat sementara. Dan mungkin sebab dia baru meninggal. Dan benda tu datang untuk mengucapkan selamat tinggal. Selang 2-3 hari dia akan hilang. Tapi apa yang mereka anggap dan harapkan benda tu tak menjadi terus menerus benda tu wujud datang dalam rumah zaitun selama mana 44 hari waktu tu zaitun dah duduk balik ke KL sampai ke KL dekat rumah sewa dia pun sama setiap kali dia tak tidur dia terbangun daripada tidur akan ada tunang dia dekat hujung sudut dan dia itu menyebabkan Zaitun betul-betul hidup tak tenteram sampaikan Zaitun terpaksa dengan pertolongan mak ayah dia carilah Ibam macam mana caranya untuk memutuskan tapi selepas imam tu buat rukiah-rukiah ajar Zaitun amalan-amalan yang perlu dibuat dibaca akhirnya selepas 40 hari pemergian tunang dia tunang dia tak muncul lagi tapi Zaitun cakap perkara itu cukup menakutkan dia mungkin disebabkan tunang dia ni terlalu semasa hidupnya terlalu mempercayai kurafat banyak sangat percaya tentang tangkal percaya tentang uh, cari nombor ikut dekat kubur kadang-kadang percaya dengan uh, apa tu ucapan-ucapan Tok Guru yang pelik-pelik jadi selepas dia meninggal Zaitun yakin yang datang tu bukanlah tunang dia tapi ilmu-ilmu ataupun pendamping-pendamping yang pernah dia tuntut yang pernah ada di samping dia sewaktu dia hidup dan ceritanya tak tamat dekat sini lagi abang akan sambungkan cerita dia jangan marah <laughs> sebab ceritanya agak panjang abang cerita pun akan agak melodramatik sikit kan jadi ada sambungan je nanti apa yang berlaku dengan Zaitun Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan. Abang harap cerita kali ini menghiburkan dan memberi pengajaran. Sambungan kepada cerita Zaitun nanti abang akan sambungkan dalam hari yang seterusnya. Jadi sebelum abang tamatkan cerita ada beberapa ucapan nak abang sampaikan ucapan yang pertama datangnya daripada seseorang, aa, seorang ayah yang bernama Muhammad Azali ataupun nama nickname-nya Boy Noharawata, dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang bernama Muhammad Afiq Kaili yang mana hari jadinya jatuh pada 14 hari bulan 11 genap umur 3 tahun dengan ucapan selamat hari jadi buat anak tersayang, semoga Allah sentiasa merahmatimu, memberikan masa depan yang cemerlang untukmu dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam rahmat Allah. Ucapan yang kedua datangnya daripada seorang bonda yang bernama Zalina Abdul Rashid dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang bernama Aisyah Adila yang mana hari jadinya jatuh pada 12 hari bulan 11 dengan ucapan selamat hari jadi buat anakku yang tercinta. Semoga Allah sentiasa merahmatimu dan memberikan masa depan yang cemerlang untukmu. Panjangkan umurmu, berikan kesihatan yang baik untukmu dan sentiasa merahmatimu setiap dalam apa setiap yang kamu lakukan. Bonda sayang kamu dengan sesungguhnya. Ucapan yang ketiga datangnya daripada Mizan Ramli. Dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang bernama Muhammad Raimi Zafwan yang mana hari jadinya jatuh pada 10 hari bulan 11 dengan ucapan semoga anakku panjang umur diberikan rezeki yang melimpah ruah dan tidak putus-putus dipermudahkan segala urusan diberikan masa depan yang cukup cemerlang amin ya rabbal alamin dan semoga menjadi anak yang soleh yang mentaati perintah agama Ucapan yang seterusnya datang daripada seorang bonda yang bernama Noriyati Tabariyati. Dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anaknya yang bernama Zulaika Saiful. Hari jadinya jatuh pada 13 hari bulan 11, genap umur 9 tahun. Didoakan juga semoga anaknya sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa diberikan uh, kemudahan dalam segala urusan serta masa depan yang cukup cemerlang, rezeki yang melimpah ruah dan umur yang panjang. Ucapan yang seterusnya adalah ucapan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan buat pasangan Muhammad Firdaus dan Norazila Ismail. Genap umur, genap perkahwinan mereka 15 tahun tahun, 15 tahun perkahwinan mereka kali ini yang jatuhnya pada bulan 11 dengan ucapan daripada abang JSPL saya ucapkan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan semoga kekal hingga ke syurga serta diberikan rezeki yang melempah ruah dipermudahkan segala urusan Ucapan seterusnya datang daripada seorang ayah tapi abang lupa nama dia yang sebenarnya tak sempat nak tanya. Nama nickname dia ni adalah Badang Leather. Ha, dia adalah antara orang yang pernah mengantarkan cerita kepada abang dan juga orang yang buat kitchen yang berbentuk leather daripada kulit yang pernah abang dapat satu masa dulu. Jadi dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anak dia bernama Nur Iris Latifah yang mana hari jadinya jatuh pada 17 hari bulan 11 genap umur 8 tahun daripada ayah dia mendoakan semoga dipanjangkan umur dimurahkan rezeki diberikan kesihatan yang baik dipermudahkan segala urusan serta diberikan masa depan yang cukup cemerlang Selamat menyambut ulang tahun perkahwinan juga daripada saya, daripada abang ucapkan buat badang leda orang yang sama dengan yang tadi dengan isterinya yang mana hari perkahwinan mereka adalah pada 21 hari bulan 11 yang silam dengan ucapan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan daripada JSPL semoga bahagia hingga ke syurga semoga diberikan rezeki yang tidak putus-putus dan kebahagiaan dalam perkahwinan dan yang terakhir daripada JSPL abang ucapkan selamat hari jadi buat emmy stories yang mana hari jadinya jatuh pada 10 hari bulan 11 yang lepas dengan ucapan selamat hari jadi semoga panjang umur murah rezeki diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita kali ini. Pada yang nak dapatkan perapan sate, sambal lari dan juga coklat moist cake, Abang ada letakkan link jualan Shopee di bawah setiap video. Jadi pada siapa-siapa yang nak dapatkan, nak rasa resepi daripada abang, daripada keluarga abang boleh dah tekan, dapatkan harganya insya Allah masih lagi berpatutan. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita kali ini dan hari seterusnya abang akan sambungkan cerita tentang Zaitun. Apa yang berlaku seterusnya. Hingga berjumpa lagi esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.